kita, satu nikmat yang ramai orang lupa. Tapi alhamdulillah tuan-tuan tidak lupa nikmat kesihatan dan nikmat masa yang lapang dapat datang seawal pukul 12.30 ya, iktikaf di dalam rumah Allah ini, dan berhasrat, berniat hendak menunaikan fardu Jumaat bersama-sama dengan jemaah di sini. Baik hadirin hadirat yang dihormati sekalian, pengisian kita sebelum masuk waktu zuhur ataupun waktu Jumaat, suka saya sini untuk memberi sedikit tazkirah sebagai satu sisipan ataupun sebagai satu pengisian kita pada ketika ini, insya-Allah. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian ya, saya bawa satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini menceritakan apakah petua ataupun apakah formula kepada kejayaan ataupun kemenangan dalam semua perkara. Kemenangan, kejayaan adalah sesuatu yang diimpi-impikan oleh semua yang hidup, dan sudah tentu kita sebagai manusia mengimpikan kemenangan ataupun kejayaan, dan formula untuk beroleh kejayaan apa kata Nabi. Satu hadis yang diriwayatkan oleh sahabat besar Al-Anas radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, as-sabru ma'as sabr wal faraju ma'al karb wa inna ma'al usri yusra. Pendeknya hadisnya ya, as-sabru ma'as sabr wal faraju ma'al karbi wa inna ma'al usri yusra. Kemenangan itu bersama dengan kesabaran ya, pelepasan itu bersama dengan kesusahan, dan sesungguhnya bersama kesusahan itu ada kesenangannya ya. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Dalam firman Allah, Allah juga ada berkata sedemikian. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, hadirin, hadis ini biasanya diambil daripada Anas bin Malik. Siapa dia Anas bin Malik? Anas bin Malik adalah salah seorang sahabat besar baginda sallallahu alaihi wasallam. Daripada kecil bapaknya dah menyerahkan Anas bin Malik untuk dijadikan khadam kepada baginda. 10 tahun Anas bin Malik berkhidmat kepada Rasulullah, dan sudah tentulah tidak mustahil Anas bin Malik merupakan salah seorang sahabat Nabi yang paling ramai, yang paling banyak sekali meriwayatkan hadis Nabi, lebih kurang 2286 hadis ya. Anas bin Malik seorang sahabat yang mana mendapat doa direct daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Sangat beruntung tuan-tuan. Tuan-tuan ya, sahabat-sahabat besar Nabi banyak yang mendapat hadis direct daripada Rasulullah. Abu Hurairah contoh, Nabi doakan dia dalam keadaan ibunya tak suka kepada Abu Hurairah menerima Islam. Nabi doakan direct kepada Abu Hurairah khusus untuk ibunya. Balik ke rumah saja, Abu Hurairah mendapati ibunya telah pun siap berwuduk dan bertelekung menerima Islam seperti mana Abu Hurairah menerima. Tuan-tuan ya, satu benda yang saya nak kongsi pada hari ini, yang mana baginda sallallahu alaihi wasallam pernah mendoakan Anas bin Malik, Allahumma aktsar malahu wa walidahu wa atil umrahu wa barik lahu wa adkhilhu al-jannah. Ya Allah,
5 perkara yang Nabi doakan untuk Anas bin Malik. Yang pertama, apa Nabi nak? Ya, perbanyakkanlah hartanya. Kedua, ramaikanlah anak-anaknya. 3, panjangkanlah umurnya. 4, berkatilah kepadanya. Dan yang kelima, masukkanlah Anas bin Malik ke dalam syurga. Tuan-tuan ya, 5 perkara doa yang yang Nabi beri kepada Anas bin Malik. Jadi sungguh Anas bin Malik meninggal dunia pada umur 100 tahun lebih, meninggalkan 120 orang anak dan mempunyai kekayaan yang sangat banyak. Antara kekayaannya yang termasyhur adalah mempunyai dusun-dusun ataupun kebun-kebun kurma yang mahal-mahal harganya, ranum-ranum buahnya. Baik ya, antara hadis yang Anas bin Malik ambil daripada Nabi, inilah hadis yang saya bacakan tadi. As-sabru ma'as sabri wal faraju ma'al karbi wa inna ma'al usri yusra. Kemenangan itu bersama kesabaran, pelepasan itu bersama kesusahan, dan sesungguhnya bersama kesusahan itu ada kesenangannya. Tuan-tuan ya, ini adalah formula yang Nabi ajar juga, yang Allah Ta'ala datangkan pada kita. Banyak ayat Allah yang minta kita menyelipkan kesabaran sebelum kita mendapat kemenangan. Ya, banyak ayat Allah ya. Contohnya, innallaha ma'as sabirin. Allah itu turut serta bersama orang yang bersabar. Ista'inu bis sabri was salah. Engkau mintalah kepada aku dengan jalan sabar dan juga mengerjakan solat. Apa saja, sabar dan mengerjakan solat itu antara kunci ataupun antara petua untuk kita beroleh kemenangan di muka bumi ini. Tuan-tuan ya, apa dia sabar? Ya, banyak kita membahaskan, bunyi lebih kurang, bunyi berbeza tetapi maksud sama. Antara yang saya jumpa sabar itu ialah tahan menempuh sesuatu yang sukar, ataupun tahan menempuh menerima segala ujian daripada Allah Ta'ala tanpa merasa keluh kesah. Itu sabar ya. Merungut tidak, keluh kesah tidak, berkata belakang tidak, apa tidak. Bukan senang tuan-tuan ya. Sabar ni ya, orang tua selalu kata sabar je lah, Allah bolehlah kata ya. Nabi pun kena tegur. Satu ketika ya, Nabi melihat seorang perempuan sedang menangis di tanah perkuburan kerana kematian anggota keluarganya. Perempuan tersebut tak kenal yang menegur itu Rasulullah. Rasulullah datang kepada perempuan tersebut, wahai perempuan, sabarlah engkau ketika engkau dilanda musibah. Marah perempuan tu. Apa perempuan tu kata? Tuan tak tahu apa yang saya rasa. Tuan tak ada dalam keadaan apa yang saya rasa. Bolehlah Tuan kata bersabar. Tapi tuan-tuan ya, selepas tu apabila perempuan itu diberitahu bahawa lelaki yang menegur, yang menyuruhnya bersabar itu adalah baginda Rasulullah, maka perempuan tadi itu rasa bersalah. Dia minta maaf dengan Rasulullah, dan kesudahannya dia menerima kata-kata perangsang Rasulullah, iaitu bersabar di dalam kesusahan. Tuan-tuan ya, ujian Allah Ta'ala dalam kita mencari kemenangan di banyak. Nabi sewaktu dalam di Taif ya, sewaktu di Taif untuk menyebarkan Islam, di baling batu, di baling macam-macam lah ya, kening luka, tumit luka, gigi patah. Pada ketika itu Nabi pun dah merasa sedih, dah mengadu pada Allah Ta'ala, ya Allah, susahnya ya Allah nak mendapat kemenangan, ya Allah, susahnya ya Allah, macam-macam dugaan dan ujian yang aku dapat. Allah terpelak balik Rasulullah.
am hasibtum an tadkhulul jannah, ya Rasulullah, jangan kau fikir untuk memperolehi syurga Allah itu begitu mudah selagi engkau tidak diduga, selagi engkau tidak digempa oleh aku. Tuan-tuan ya, ujian yang Allah Ta'ala datangkan kepada kita, setiap manusia tak lari daripada ujian Allah Ta'ala, tapi kita kena ingat tuan-tuan, ujian yang Allah Ta'ala datangkan kepada kita tidak seperti mana ujian yang Allah datangkan pada Rasul dan para Nabi. Berat ujian siapa? Ujian para Rasul dan para Nabi. Kita sebagai umat Muhammad tidak seberat seperti mana ujian yang Allah Ta'ala datangkan kepada Muhammad. Sebab itu kita kena bersyukur banyak-banyak. Ujian ataupun kesabaran kita ini tidaklah seberat apa yang diturunkan kepada Nabi dan para Rasul yang lain. Ya, tuan-tuan ya, kadang kita mengeluh, ya Allah susahnya, ya Allah nak dapat sesuatu, ya Allah susahnya, ya Allah untuk mendapat kemenangan, ya Allah susahnya, susah-susahnya. Sabar. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ya, Allah menyebut dalam suratul Baqarah, aku tidak membebankan engkau yang mana engkau tak mampu memikulnya. Tuan-tuan, bermakna ujian ataupun dugaan yang Allah Ta'ala datangkan kepada kita tu sikit saja harganya yang kita nak kena bagi, iaitu sabar dan mengerjakan solat. Yakinlah Allah Ta'ala akan datangkan kejayaan ataupun mencapaikan cita-cita apa yang kita hajati. Tuan-tuan ya, dalam Islam sabar itu ada 3 ya. Yang pertama bersabar. Ya, bersabar ke atas apa? Bersabar terhadap ketaatan kepada Allah Ta'ala. Itu merupakan tingkat sabar ataupun darjat sabar yang paling tinggi. Sabar dalam ketaatan kepada Allah Ta'ala. Kenapa? Sabar kepada ketaatan Allah Ta'ala ini dipandang tinggi sebab dalam kita melakukan ibadah, kita sertakan dengan bersungguh-sungguh, kita sertakan dengan khusyuk, tawaduk. Sebab itulah ibadah itu menjadi sempurna, sebab diiringi dengan khusyuk, tawaduk, bersungguh-sungguh. Wuduknya sempurna, dilakukan dengan berjemaah, sehingga satu ibadah itu sempurna. Kita bersabar di dalam berjemaah, kita bersabar dalam mengambil wuduk. Sebab itulah ulama membahaskan sabar ini merupakan, sabar dalam ketaatan ini merupakan darjat yang paling tinggi berbanding sabar-sabar yang lain. Yang kedua, sabar apa pula? Sabar terhadap kemaksiatan, yang mana nafsu syaitan selalu mengusik, selalu menggoda kita untuk kita melakukan maksiat kepada Allah. Yang mana kita tahu maksiat itu mencampakkan kita dalam neraka Allah, mencampakkan kita dalam kebinasaan. Kita sabar, kita lawan syaitan, lawan nafsu. Tetap juga istiqamah, tetap juga daim. Daim ya. Apa dia daim? Daim itu tetap juga ya melakukan kesabaran, tetap juga memegang iman yang Allah Ta'ala beri, ketepikan ataupun menidakkan akan maksiat tersebut. Dia bukan senang tuan-tuan ya, sabar dalam kemaksiatannya. Kadang-kadang Allah juga apa ya, kita dah elok-elok anak budak buat hal, dah elok-elok apa lagi pula budak hal, dah isteri buat hal, elok-elok semayang bos buat hal. Ada je tuan-tuan ya. Itulah ya, syukurlah diduga. Kerana apa? Menunjukkan yang kita ni seperti Nabi lah, ada tokoh lah ya. Ya, mudah-mudahan memperolehi kemenangan syurga seperti mana Nabi. Bersabarlah semua tu ya. Kadang-kadang ya Allah Akbar, kita pun mengeluh, ya Allah, aku dah jaga solat aku dah jaga zakat aku, dah jaga haji aku, tapi masih lagi ada dugaan. Apa dugaannya? Anak ya Allah. Apa dugaannya? Isteri ya Allah. Ada. Ya, sabar. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebankan kita yang mana kita tak mampu nak ikut. Yakinlah belum masanya untuk selesai masalah.
Tapi dengan jalan sabar dan mengerjakan solat, Allah akan bantu kita. Kita akan keluar daripada masalah tersebut. Dan apa lagi? Yang ketiga, sabar terhadap ketentuan dan musibah yang Allah Ta'ala datangkan kepada kita. Ya, sabar. Ada orang tak sabar, ya Allah, masih juga aku jadi miskin kerana aku dah semayang, aku dah puasa, aku dah zakat, tapi miskin juga, tak kaya-kaya. Tuan-tuan ya, kalau dengan sembahyang saja terus kaya, Allah Tuhan, saya berhenti kerja, duduk masjid. Tuan-tuan pun berhenti kerja lah, duduk masjid, kan ya? Sembahyang 2 rakaat, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, gugur melayang depan kita RM50. 2 rakaat lagi, Assalamualaikum, gugur lagi RM50. Kalau semain tarawih lagi banyak dah, 23 rakaat. Kalau 2 rakaat RM50, 20 rakaat, wah tu dah banyak. Sembahyang selesai masalah. Tuan-tuan ya, kalau dipandang begitulah penyelesaian tadi tu dengan melakukan solat saja, itu baru solat sunat 2 rakaat. Kalau solat fardu dah selesai masalah kemiskinan, senang. Tuan-tuan ya, Islam bukan begitu. Kalau Islam begitu senang, tak payah kita berdakwah. Kita beritahu Cina, beritahu India, apa? Senang saja mau kaya. Banyak sembahyang, banyak wang, penuh Cina-Cina belaka masjid kita kan dia. Kita entah keberapa belakang sekali. Tak. Allah Ta'ala juga ya. Sebab itulah ya, pernah satu ketika lah kan ya, satu dialog antara seorang ulama dengan seorang penjual penjual air ya, penjual air dalam satu kisah ini. Dia kata, kenapa engkau nampak macam tak bersyukur, macam tak bersabar? Apa jawab penjual tadi itu? Aku bersyukur ke, aku bersabar ke, aku beribadah ke, air juga yang aku jual. Habis ni nak macam mana? Apabila dia bersabar, bersyukur, maka bertukar daripada jual air kepada jual kereta. Pada saya lebih senang jual air berbanding jual kereta. 10 orang yang kita tawarkan kereta yang kita jual, belum tentu lagi dia beli. Tetapi air saja, kita jual air, malam air tu penuh dengan air, orang tengok rasa aku nak telan dengan toke-toke sekali kan. Itu dah cukup dah, air murah ya. Selangor free ni, alhamdulillah. Baik, sebab itu tuan-tuan ya, bersabar di dalam ketaatan ataupun bersabar kepada ketaatan itu tadi, walaupun kita diduga susah, contohlah miskin, kita tetap juga bersabar, bersolat, beribadah kepada Allah Ta'ala. Yakinlah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akbar, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan keluarkan daripada 1001 macam masalah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah Taala akan rezekikan kepadanya punca rezeki yang banyak, melimpah ruah daripada punca yang tidak disangka-sangka. Tuan-tuan yakin tuan-tuan dia, guru-guru pondok tuan-tuan, mengajar pondok je, rezeki murah, bini 4, anak murid offer anak dia. Kita bini satu pun suruh sakratul maut kan dia. Kalau kita tengoklah kan orang-orang yang alim, orang yang zuhud, benarlah kata Allah ya, apa kata Allah Ta'ala ini, kata-kata orang sufi lah ya, yang mana Allah dalam banyak kitabnya dia kata apa, orang yang mencari dunia, tuan-tuan, dunia akan lebih jauh daripada dia. Betul tuan-tuan? Orang yang mencari dunia, orang yang mengejar dunia, dunia akan lagi laju berlari
meninggalkan dia. Tetapi orang sufi dia mencari kuncinya. Kuncinya apa? Cari Allah Ta'ala. Orang yang mencari Allah Ta'ala, Allah Ta'ala akan mendekatinya dan menyerahkan segala dunia dan isinya kepada orang itu. Mana tak? Itu sabar tadi tuan-tuan ya. Baik ya, sambung sikit lagi ya. Apa lagi kata? Sabar di dalam ketentuan dan juga maksiat dan musibah, menerima segala apa ujian Allah Ta'ala ya, walaupun apa musibah tadi tu ya, menerima, tidak keluh kesah, dan yakinlah Allah tidak akan meletakkan kita terus di dalam kesusahan, dan Allah Ta'ala akan meletakkan kita ataupun mengeluarkan kita daripada kesusahan dengan jalan ista'inu bisabri wa solah. Kau kerjakanlah kepada aku sabar dan mengerjakan solat, Allah akan datangkan kemenangan. Baik tuan-tuan ya, apa kata Ibnu Taimiyah, kata-kata hikmah daripada Imam Ibnu Taimiyah, katanya apa ya? Orang bertanya kepada dia, wahai Imam Ibnu Taimiyah, dengan cara apakah, dengan jalan apakah sesuatu kepimpinan itu boleh dimenangi dengan cara Islam? Apa kata Ibnu Taimiyah? Ibnu Taimiyah berkata, kau lakukanlah dengan kesabaran dan keyakinan kepada Allah, nescaya apa pun yang kau minta, kamu akan mendapat kemenangan daripada Allah Ta'ala. Tuan-tuan ya, kemenangan itu kehendak Allah ya. Allah akan memberi kepada sesiapa yang dia hendak. Tak kira makhluk tu kuat ke tak kuat ke, Allah akan beri kemenangan. Satu cerita tuan-tuan ya, satu ulama dia nampak burung ni ambil makanan terbang atas pokok. Lepas tu terbang lagi cari makanan, balik semula atas pokok. Terbang lagi cari makanan, balik semula atas pokok. Jadi ulama ni tengok mesti ada anak burung atas pokok, dia bagi makan. Ulama ni tak puas hati, dia panjatnya pokok. Panjat tuan-tuan, rupanya atas pokok tu ada seekor ular buta. Dan apa kerja burung ni? Mencari makanan untuk makhluk Allah ular yang buta tu tuan-tuan. Tuan-tuan ya, Allah Ta'ala janji tuan-tuan ya, kalau Allah dah tulis untuk kita, siapa pun tak boleh menghalang. Tapi kalau Allah dah tulis benda tu bukan untuk kita, macam mana pun kita buru, tetap juga kita tak dapat. Tengoklah ular buta tadi tu, Allah janjikan kemenangan rezeki kepada dia. Burung Allah perintahkan untuk mencari makanan untuk dia. Ular kita tak lagi. Kan dia, kalau kita tuan-tuan, tentunya ya, kalau ular pun Allah jamin, dan ular buta tu pun Allah jamin rezeki kita, apatah lagi. Dengan dua saja jalan, iaitu ista'inu bisabri wa solah, kau pintalah dengan jalan sabar dan mengerjakan solat. Baiklah ya tuan-tuan yang dihormati sekalian ya, kita sudah hampir untuk memasuki waktu zuhur, waktu Jumaat, dan saya minta ampun, minta maaf dalam kesempatan yang ada ni, dalam tazkirah yang saya sampaikan ini. Mudah-mudahan ada manfaat dalamnya, mudah-mudahan ada faedah di dalamnya yang boleh kita titip untuk kita bawa balik, kita sampaikan kepada rakan-rakan sekerja, kita sampaikan kepada ahli keluarga kita dan jiran-jiran kita, insya-Allah. Minta ampun, minta maaf sekiranya ada terlanjur laku, terlanjur kata. Aku qauli hadza wa astaghfirullahaladzim wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum